Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang berbahagia sastrawan negara Profesor Emeritus Dr. Haji Muhammad Haji Saleh. Yang berbahagia sastrawan negara kita, yang berbahagia Datuk Dr. Anwar Ridwan, para penulis, para sastrawan negara serta hadirin yang dihormati sekalian. Syukur alhamdulillah dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu bahasa, salam satu Malaysia. Syukur alhamdulillah kerana pada sesi yang kedua ini, ke hari ini, sesi ketiga sebenarnya, kita dapat bersama-sama untuk mendengar satu lagi sesi yang saya kira sangat besar maknanya dari dua tokoh besar sastra negara kita, dua tokoh, saya anggap tokoh dunia juga sebenarnya. Jadi saya kira inilah peluang kita untuk mendengar setelah sekian waktu kita tidak mendengar pandangan-pandangan daripada tokoh-tokoh besar ini. Maka inilah peluang untuk kita mendengar, dan barangkali di hujung sesi nanti kita akan dapat bertukar-tukar pandangan tentang kaedah bagaimana kita dapat memperkasakan kembali dunia sastra kita di Malaysia ini, khususnya bagaimana kita dapat keluar dari kelompok Malaysia menjadi sastra besar dan bahagian daripada sastra utama dunia itu. Jadi bersama kita seperti yang telah saya maklumkan tadi ialah dua sastrawan negara kita yang memang tidak perlu diperkenalkan lagi. Saya sebenarnya telah buat persediaan untuk mendapatkan biodata kedua tokoh besar ini, tapi saya kira itu tidak akan dibacakan sepenuhnya, memang banyaknya. Cuma saya nak membacakan sedikit saja seperti yang telah dibekalkan oleh Purustia kita, seperti yang tercatat dalam buku Cenderamata itu. Yang pertama saya ingin memperkenalkan yang berbahagia sastrawan negara kita Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh, juga merupakan tuan guru besar saya. Kira-kira 3 tahun yang lepas bersama-sama beliau, dan cukup memahami sebahagian daripada cara kerja dan cara penelitian beliau khususnya dalam bidang sastra, terutamanya berkaitan dengan kajian-kajian sastra di peringkat Malaysia, dan juga saya diajar tentang bagaimana meneliti sastra dunia secara umumnya. Jadi sastrawan negara Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh dianugerahi sastrawan negara pada tahun 1991. Beliau memperoleh PhD daripada University Michigan Amerika Syarikat pada tahun 1973, dan dengan pencapaian akademik cemerlang ini beliau pernah dilantik sebagai profesor tamu di bawah rancangan Fulbright dan mengajar di North Carolina State University Amerika Syarikat. Kini beliau banyak menumpukan masanya menulis rencana, buku dan kertas kerja berkenaan persoalan kemajuan sosioekonomi masyarakat Melayu Pulau Pinang. Beliau juga pada saya merupakan tokoh ataupun pengkaji pantun yang tersohor di rantau kita di Asia Tenggara. Balah saya kira pantun sebagai datangnya daripada Kepulauan Melayu, maka beliau dianggap tokoh dunia yang mengkaji pantun. Jadi dengan penuh hormat dan takzimnya, dipersilakan yang berbahagia Profesor Emeritus Muhammad Haji Saleh untuk membentangkan kertasnya yang berjudul yang akan melihat strategi dan pendekatan baharu dalam memperkasakan sastra Malaysia. Dengan hormatnya dipersilakan, Prof. Saudara Dr. Hazami, teman saya Dr. Anwar, tuan-tuan dan puan-puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya disebut sebagai bahagia. Semua doktor jadi bahagia ya. Dan sastrawan negara juga bahagia. Tapi saya ingat sastra kita tak begitu bahagia. Kita juga mungkin tak ada berhak terlalu berbahagia sewaktu sastra dan negara tak begitu bahagia. Tapi itu soalan lain lah. Saya nak ucapkan terima kasih kerana menempatkan saya di sebelah orang-orang muda, dengan harapan bahawa mereka salah anggap bahawa saya juga sama muda dengan Dr. Azami, dengan Dr. Anwar, teman-teman saya ini. Tapi ada gunanya di Malaysia dan di dunia untuk jadi tua. Bahasanya sedikit lebih lancar, jalannya pelan-pelan lah, tapi bahasanya lebih lancar. Dan perkataan-perkataan yang biasanya tak datang dalam sewaktu kita muda, datang waktu kita tua. Tapi masalah juga bahawa perkataan yang datang tu cepat kita lupa pula. Ya. Jadi itu masalah jadi orang tua. Tajuk saya, mimpi sastra di atas bumbung kelang yang berkarat. Satu, saya ingat negara kita akan menjadi sebuah negara yang penuh dengan
kilang yang murahan, maka zincnya cepat berkarat. Dan mungkin penyair tak ada tempat, kena duduk di atas. Kalau nak merenung tentang keadaan di negara kita pun, kita kena tengok duduk di atas juga. Seterusnya, saya ni dah lama tak menjadi perancang bahasa atau kebudayaan. Dr. Anwar dulu menjadi timbalan pengarah di Dewan Bahasa dan Pustaka. Saya tak pernah menjadi pengarah-pengarah di peringkat itu, Jadi saya mohon untuk membenarkan tuan-tuan dan puan-puan, membenarkan saya bermimpi di atas bumbung ni. Kerana tak boleh mengarah, biar saya bermimpi. Ada beberapa mimpi yang saya bawa dan kumpulkan kerana saya kaki jalan. Saya suka berjalan dan suka melihat situasi sastra di negara-negara lain. Dan kita sebagai negara yang kecil boleh melihat perkembangan dan yang disebut tadi wasatiyah negara lain. Yang kita sebut di sini sebagai seimbang, mungkin di negara lain perot-perot, ya. Dan kita pun harus membuka mata kepada kebijaksanaan yang kita dapat di dalam negara dan juga di luar negara. Saya ni mai sini mungkin terasa nak cakap macam orang Kedah dan dilancarkan oleh Bekasam tadi. Bekasam dan kata Saudara Nazir dengan apa, dengan puyu dia, apa, separonggeng, tambah sikit dengan pucuk janggui itu, bahasa jentera pun cepat datang. Dan saya boleh cairkan bahasa di selatannya sedikit sebanyak dengan bantuan ulam-ulam ini. Okay. Suatu permulaan yang ingin saya sampaikan ialah bahawa kita sangat kaya bahasa. Kita bukan ada hanya 3 bahasa, tapi kita ada 100 bahasa. Ini mengikut Profesor Asbah dalam perkiraan terakhir. Saya tak tahu berapa yang sudah mati, tapi dalam perkiraan terakhir ada 100 bahasa. Dan 100 bahasa bermakna biasanya ada 100 sastra. Jadi kita datang dari satu negara yang sangat imaginatif, sangat banyak karya-karya ciptaan lisan dan tulisan. Dan ini hak kita, ini perbandaran kita, ini pustaka kita. Ambillah sebanyak mungkin daripadanya. Orang Melayu boleh ambil dari Iban, orang Iban boleh ambil dari Bidayu, Bidayu boleh ambil dari Cina, Cina boleh ambil dari Tamil, Tamil boleh ambil dari Murut, dan Murut boleh ambil dari orang Sungai dan lain-lain. Ini hak kita dan saya rasa ini patut kita guna. Kita belum berbuat demikian kerana kita masih dalam kotak-kotak ras dan pengalaman sastra sendiri, ya. Dan sastra Melayu pun tak kita terokai, yang dapat kita baca hanyalah beberapa puluh judul saja. Dan dalam perjalanan saya juga jumpa banyak manuskrip yang belum disentuh oleh banyak pengkaji, tersimpan di mana-mana lah. Di Rom ada beberapa manuskrip dalam tempat Pope itu, ya, Vatican City itu, ya, Vatican City. Dan di Portugal saya tak jumpa punya surat. Di Marseille ada beberapa, biasanya yang manuskrip agama, dan juga di Florence, dan juga banyak tempat yang lain yang sudah tahu lebih banyak dari itu. Jadi kita datang dari suatu budaya dan kesusastraan yang sangat besar, lebih besar dari Jepun, pasti. Pasal kita 100 bahasa, bukan? Jepun mungkin 2-3 aja. Ya, kita ada 100 bahasa. Dan kita juga ada pengalaman sastra yang lama.
Jangan anggap bahawa kita baru datang ke sini setelah Melaka. Kita menggunakan bahasa kita lebih awal dari itu, dan bahasa itu sudah besar waktu di Jambi dan di Palembang. Itu saya ingat, kita harus ingat. Kalau tidak, kita merasa kita bangsa yang kecil, bahasa kita pun bercampur dengan Inggeris setiap hari, dan tak pernah ayatnya yang dipenuhi dengan satu bahasa saja. Tapi kalau kita lihat kenyataan ini membuat kita rasa kita sudah lama di sini dan sudah berpengalaman. Okey, sastra tulisan tentu saja saya rasa kita harus melihat keluar sekarang ini seperti dibuat oleh ITBM dan Dewan Bahasa, dan untuk beberapa dekad kita merasakan bahawa kita menjadi sebahagian besar daripada dunia yang besar. Kita harus menterjemah secara teratur. Saya ke Korea, mereka sudah ada satu senarai karya-karya penting dunia dalam bahasa Inggeris, Yunani, bahasa Jepun, dan juga bahasa-bahasa penting di dunia. Jadi diterbitkan semua ini sudah selesai, saya rasa, dalam suatu korpus yang sangat besar, dan oleh itu bahasa Korea diuji dengan ilmu dunia. Dengan itu mereka juga merasa bahasa mereka dapat menangkap, membincang, dan terus mempersoalkan ilmu-ilmu besar dan pengetahuan besar di dunia ini. Dan saya rasa kalau boleh dicadangkan, ITBM pun begitu juga langkah ke depannya, dan semua orang memuji ITBM. Saya juga ingin tambah dengan pujian itu, kerana ini suatu contoh bahawa orang Melayu boleh bekerja dengan cepat dan juga dengan hasil yang baik, dan kita yang datang dari institusi lain boleh mencontohi ITBM, dan ITBM rasanya boleh membawa kita ke depan dan membuat kita lebih bangga dengan apa yang kita punya, ya. Jadi kita patut terjemah dari China, Korea dan Jepun, terjemah dari Asia Tenggara. Asia Tenggara ini pun tak banyak orang mau baca, kerana negara-negara Asia Tenggara sendiri, melainkan Indonesia, tidak melontarkan kejayaan mereka, tulisan mereka kepada dunia. Dan kita, saya rasa sebagai jiran kepada mereka, harus memulakan ini. Dan setahu saya, sastra besar tidak hanya datang dari negara besar. Iceland dan terutama Ireland, sebuah negara kecil tapi sangat banyak penyair, pengarang dan penulis pentingnya. Jadi walaupun kita kecil dengan saiz, kita juga boleh besar dengan idea dan penciptaan kita, ya. Dan tentu saja Eropah dan Amerika. Ada tu tadi ada seperti tanggal, saya rasa. Okey. Selain itu, saya nak ingat, dan saya ada cakap dengan Surah Anwar, kita ada seorang manusia Melayu yang mengelilingi dunia, disebut pasal Enrique, dan Harun Amin Rashid telah menulis tentang Enrique ini dalam Panglima Awam. Tapi masa Harun Amin Rashid menulis, dia hanya berdasarkan kepada satu makalah di National Geographic, saya ingat tahun 55, ya. Sekarang ini kita sudah mengelilingi dunia, banyak orang yang keliling ini, dan saya juga seorang daripadanya, walaupun tak sampai kepada beberapa pulau, tapi pernah pergi ke Guam, ke Tahiti. Saya tak menari sana, dan Tahiti dan Samoa dan lain-lain. Jadi mungkin saya sebut pada teman saya Dr. Anwar ni, boleh digabungkan orang yang berpengalaman menulis suatu karya besar sebagai melakar pengalaman seorang Melayu, seorang Malaysia, ya, bukan saja Melayu, tapi seorang Malaysia yang pertama secara teknikal mengelilingi dunia. Tahu kan? Kerana bila dia
dia ambil dari katanya di Sumatera, katanya di Melaka, katanya juga di Cebu, ya, datang asal usulnya. Tapi dibawa oleh Portugis ke Lisbon, dan di sana dia dibawa oleh Magellan untuk keliling dunia. Jadi pergi ke Brazil, dia mengambil Brazil, turun ke bawah, ya, dan pergi ke pulau-pulau Guam, Tahiti, dan sampai ke Cebu, dan dibunuh di Cebu, katanya dalam keadaan agak mabuk, dan pada waktu itu orang Cebu memberi mereka minuman, dan bila mereka berada di pantai ditembak dan mati di air. Masih ada. Kalau pergi ke Cebu, cuba cari tugu Lapu-Lapu. Lapu-Lapu ialah pembunuh kepada Magellan. Dan Magellan ini bukan orang baik, bukan orang yang keliling dunia untuk melihat dunia, bukan pelancong. Dia nak ambil negara, nak ganti agama orang-orang di situ. Jadi boleh. Dan saya juga cadangkan karya Hikayat Hang Tuah ni dibuat balik, ya, dengan pengetahuan-pengetahuan yang ada. Hang Tuah pun kaki jalan juga, ya. Ya, dia pergi ke Keling, negeri Kalinga. Ini pun timbul masalah. Kaling ialah negeri Kalinga yang wujud sebelum Melaka, dan cerita-cerita Raja Suran, Raja Chulan itu ialah dari negeri Kalinga ini. Jadi Hang Tuah pun boleh dibuat interpretasi baru. Saya tahu di dalam sastra Yunani ada seorang pengarang yang menyambung cerita Odysseus, ya, ini cerita besar tapi disambungnya, ya, menjadi suatu karya yang memberi bayangan pandangan dunia pada waktu itu. Nikos Kazantzakis namanya. Nikos Kazantzakis sangat luar biasa dalam bentuk puisi, dan lebih panjang dari Odysseus asalnya. Jadi ini pun kita boleh buat, ya. Saya juga mimpi ingin melihat karya yang lebih banyak detail, misalnya yang meletakkan dunia dan pengalaman di bawah mikroskop yang sangat besar. Nampaknya sebagai bangsa orang Melayu itu lebih suka yang umum. Saya sedang mencari lakaran pantai, misalnya dalam karya-karya Johor dan Riau. Sangat susah nak jumpa, kerana kita dalam bahasa Inggeris take for granted, ya, take for granted alam kita yang indah ini. Hanya sekali saya jumpa bahawa mereka turun, wanita dan lelaki turun cari siput dan mengutip bunga-bunga bakau. Itu saja sekali. Tapi cerita lukisan tentang air laut, siput yang ada di sana, cara orang berenang, cara orang dulu berenang, cara orang dulu berkayuh sangat sedikit. Dan dalam dunia sekarang, dunia yang diletak di bawah mikroskop, itulah kejayaan. Le Clézio yang menulis The Desert dan The Giant sangat detail, tapi sampai kita letih. Kita yang membaca letih. Bayangkan betapa yang pengarang itu letih. Tak perlu kita meletihkan pengarang, tapi beri waktu kepada detail, kepada rincian yang selalu dielak oleh pengarang dulu. Mungkin dalam cerita lisan susah nak buat detailnya. Yang detail hanya hari nak siang, ya, macam mana puteri cantik dan macam putera cantik, itu yang selalu disebutkan detail. Saya ni, maaf ya, ini gambar sebelah ini ialah kalender musim orang Melayu dulu, diambil oleh Skid. Jadi saya tak banyak ilustrasi, jadi saya kekalkan ilustrasi yang lama. Tapi nak katakan kita juga ada sains climatology dulu, hanya tak tahu siapa yang boleh baca ni. InsyaAllah kalau ditanya-tanya, mungkin ada sistem musim
yang dapat dibaca sekarang. Ini oleh skit dan bercakap pasal skit. Ya, slideshow. Okey. Oh. Kelas. Saya dulu apa? Oh, saya. Okey. Kata orang penting live and learn. Dulu saya ni bawa PowerPoint ni, bila sampai ke power tak ada, lampu tak ada ya. Jadi point saja ada. Kadang-kadang ada point apa, ada PowerPoint pula tak ada. Dan kadang-kadang komputer tak terima. Ada satu sebab point pun tak ada, power pun tak ada. Nasib baik dengan bantuan ni ya, dibesarkan power saya sedikit. Okey, okey. Saya juga melihat novel-novel di mana suku-suku kita bertemu. Sudah mula ada dalam cerpen ya. Bercinta, berkahwin, berkelahi dan menemui kematangan dan makna hidup bersama. Dan juga hidup anak-anak hasil daripada perkahwinan ini untuk masa depan. Atau puisi panjang tentang subjek yang sama. Kita sedang mendekonstruksikan budaya dan tamadun kita. Bagaimana novelis kita banyak masih romantis, masa sentimental, masa dulu kala. Itu pun halal juga. Tapi halal juga untuk melihat ke depan, membayang ke depan. Kerana pengarang juga dulu adalah semacam pelakar zaman, penunjuk jalan kepada zaman. Dan saya ingat kita boleh terus memegang peranan ini sebagai pelakar zaman. Saya ingin melihat bahawa sebahagian besar sasar lisan dan bertulis kita yang bermutu diterbitkan secara terkumpul dan setelah itu diterjemahkan. Setahu saya, dalam berpuluh tahun ini ramai orang pergi merakam cerita, lagu, tarian, bunyi gendang, rentak, berbagai-bagai, tapi hasilnya sangat terbatas dan tak tahu apa yang berlaku pada pita itu. Kalau pita yang murahan tu, yang RM5 tu mungkin tahan 5 hari ya. Yang pakai spool tu mungkin 20 tahun. Dan sekarang sudah melewati 20 tahun. Dan setahu saya juga, kalau ada wang boleh diambil kembali isi kepada spool yang besar ini. Sayang, inilah kita. Walaupun orang selalu menolak sastra lisan, menganggap ini sastra tak penting, yang penting tulisan. Tapi kita semua berasal dari sastra yang ditutur. Itulah kita sebelum kita berkembang besar menjadi bangsa yang mempunyai tulisan. Dan jangan pandang rendah lisan ini, kerana dalam beberapa hal lebih lebih sempurna. Ada suaranya, ada gerak tangan dalangnya, yang cemuh-cemuh dalangnya, ejekan dalang, dan yang tak ada dalam tulisan. Jadi tak ada gendangnya, tak ada tingkahnya, tapi dalam sastra lisan ada. Dan pengalaman sastra lisan itu hidup. Kita boleh datang ya, pakai baju raya, atau kalau tak ada baju raya, buat baju baru ya. Dan kalau baca buku dalam bilik, tak perlu tangkap nyamuk kan ya. Kalau di luar kena tangkap nyamuk, sepak batu dan boleh berhubungan dengan jiran, boleh untuk orang lelaki dan perempuan boleh menjadi pasangan. Sebab itu kalau dalam bulatan tu, yang bahagian di luar tu selalu bergerak ya, bergerak dan dengan tujuan-tujuan tertentu lah ya. Sekarang ni tak begitu bergerak. Dia duduk atas motosikal, duduk atas motosikal, berdua ada atas motosikal. Tapi satu khalayak yang hidup, satu sastra yang hidup, yang lebih sempurna daripada sastra bertulis. Tapi kalau kita pandai, kita boleh tarik juga ya unsur-unsur yang ada dalam sastra lisan ke dalam bahasa tulisan ini. Okey, sastra mencatat kehidupan harian pertanian dan niaga. Inilah yang orang tak tahu ni ya. Orang merasakan sastra ni mainan-mainan untuk orang muda, untuk hiburan. Dalam sastra Melayu tak ada konsep
hanya hiburan. Ya, kalau hiburan pun untuk melegakan perasaan, untuk menghilangkan duka cita, dan selainnya ialah untuk membawa pendapat, untuk membawa maklumat, untuk membawa ilmu tentang macam-macam, dari kitab tip sampai ke macam mana nak buat batik, macam mana nak menari, macam mana nak buat dakwah. Ya, ini semua ada dalam tulisan kita ni, dan dalam dalam definisi kita ini semua sastra. Ya, sastra kalau kita balik kepada Sanskrit lah, karya yang memberi pengajaran, bawa to bring instruction. Ya, dan kita tingkat pada pengajaran agama, ada istiadat, nilai, macam-macam. Bayangkan kalau orang Melayu atau India atau Cina tak punya sastra, apa yang dia orang ada? Atau kita ada? Kita kena pergi Melaka, korek di bawah, ada batu 2-3 ketuk, atau kita main dekat berbuk, kita jumpa banyak batu dan serpihan-serpihan mangkuk dan lain-lain. Dan apa lagi? Architecture, lain semua sejarah ada dalam sastra, adat istiadat dalam sastra, nilai ada dalam sastra, harga diri pun saya sebut ada dalam sastra. Jadi banyak sekali. Ini semua tak diketahui oleh penyusun kurikulum sekolah, tak diketahui oleh penyusun kurikulum ataupun syllabus untuk kesusastraan yang tadi disebut oleh Surah siapa tadi? Lutfi Ishaq, ya, juga berkenaan dengan hal yang sama. Kita kena ambil tiang seri, ya, untuk menegakkan suatu tamadun bangsa. Kita tak boleh ambil pokok bakau atau pokok teberau untuk menjadikan tiang bangsa atau lantai bangsa. Kena yang serius. Biarlah orang yang muda-muda ni tunggu, biar dia menulis sampai dia terkenal. Akhirnya kita masukkan tulisannya dalam buku sekolah, supaya mereka juga ada memberi kelangsungan kepada apa yang tua. Saya juga mungkin terpengaruh oleh sastra Inggeris yang memberikan pengarang-pengarang penting, ya. Shakespeare, saya baca Shakespeare sejak darjah 6, dipaksakan kepada kami dalam bahasa Inggeris. Lamb's Tales from Shakespeare, sampai darjah 1 dah kena baca yang sebenarnya, bukan main. Dan kita kadang-kadang merendahkan kemampuan pelajar-pelajar kita. Oh, ini terlalu berat untuk pelajar. Mana tahu, ya dengan beberapa otak yang dibesarkan oleh internet dan dunia maya, semua ini mungkin difahami. Jadi kita kena tunjukkan yang besar sebagai tonggak. Semua orang boleh datang, tapi untuk dibawa ke luar negara, untuk ditunjukkan peta kejayaan kita perlu yang besar. Okay, saya juga ingin, kalau perbincangan tentang buku-buku baru terbit, saya tahu ada perbincangan, tapi tidak merata, tidak konsisten. Bila buku terbit, sebuah buku yang baik terbit, kadang-kadang tak ada pun, berbulan-bulan tak ada. Selepas berapa lama buku tu pun orang lupa, kan? Orang lupa. Terbit buku lagi, baru dibincang. Tradisi memulakan bacaan tentang buku ni saya ingat baik juga diadakan di Malaysia ni, kan. Di tempat yang saya tahu, saya pernah berjalan-jalan juga, ya, di Boston dan lain. Pustakaan kecil pun panggil pengarang penting datang berbincang sama penduduk di situ. Jadi ramailah orang datang. Jadi perpustakaan pun selalu dipenuhi orang, dan ada semacam kegairahan yang tak begitu ada. Dan mungkin
di negeri-negeri sejuk itu bangunan pustakaan lah yang terindah, jadi semua orang menumpuk ke sana, ya. Panas dan dekornya cantik. Saya ingat kita boleh ikut je. Ada berapa minit lagi? Boleh 10 minit ya. Okey, cukup ya. Kritikan ini pun rintihan kita dewasa ini, bukan? Kritikan dalam, bukan dalam bentuk thesis university atau college, tapi kritikan yang datang daripada jiwa atau roh pengarang-pengarang tentang masalah mereka, tentang nilai yang dikejar mereka, dan juga tentang karya-karya yang baik. Nampaknya kritikan ini tak begitu hati sekarang ni. Juga mungkin mereka ikut sistem jalan raya ni, touch and go, ya, sikit-sikit ya, sentuh sikit dah bergerak, tapi tak begitu jauh ya, pasal duit dalam kad tu pun tak banyak, ya. Jadi rasanya kita perlu hidupkan satu suasana, selalu ada perbincangan. Saya tahu di sekolah mereka tak nak bincang, ya, dia ada jawapan A, B dan C aja. Dan sastra itu kehidupan, mana ada jawapan A, B dan C. Dia biasanya X, Z tambah Y, M. Itu jawapan, tapi tak ada dalam jawapan yang diberikan oleh cikgu tu atau dalam peperiksaan. Ini satu lagi, kita sudah mencipta satu generasi yang tak banyak berfikir kerana tak digalakkan berfikir. Fikir buat apa, dah ada jawapan ABC, ya? Jadi sastra itu sebab tu mungkin dikesampingkan kerana susah nak dimasukkan dalam kotak yang mudah definisikan, takrifkan, jadi dikeluarkan. Dan sekarang yang jadi raja semuanya orang sains, ya? Di mana-mana kalau universiti nak cari timbalan, nak chancellor bukan sains pun susah, semuanya sains. Dan walaupun kita hormati sains, hidup ni bukan sains saja, bukan perkiraan 1-2, hitung 2-3-4 ataupun formula untuk chemistry atau biology. Hidup itu tak begitu elok, tak begitu teratur, dan kita kena susun. Dan inilah seni kehidupan, bahawa kita susun dan mencapai sesuatu. Dan kita boleh lihat sejak beberapa puluh tahun ini bahasa kita jadi lebih kaku, dan klise-klisenya bertimbun-timbun, ya, diulang-ulang yang itu saja. Kerana semua orang merasakan inilah cara bercakap yang baik, dan jangan imaginatif, itu fantasi, itu tak baik. Sastra kita sangat penuh dengan fantasi, dan fantasi yang berdasar kepada pemikiran, kepada cara memintas persoalan supaya dapat disampaikan secara tak langsung kepada pembaca. Dia pintas, kerana kalau tak pintas kepala dia mungkin, ya, terpotong, kan. Tapi ada cara, pengarang selalu buat begitu. Jadi saya juga cadangkan criticism with kindness. Ini bukan perkataan saya, tapi orang lain. Criticism with kindness, tak usahlah seperti yang kita lihat, kan, ya, berkelahi dan merendahkan orang, menghinakan. Tak perlu, kerana yang kita ingin cipta itu sastra yang baik, yang boleh dikongsi bersama dan juga menaikkan cabai kita. Saya suka Gunawan Muhammad dan saya suka Bahazian sebagai kritikawan kita. Okey, ini pun saya berfikir-fikir juga. Saya ni salah seorang pesalah kerana saya banyak pergi seminar, dan orang lain pesalah juga kerana selalu jemput saya. Kadang-kadang seminar kita berulang tajuknya, bukan? Berulang. Satu institusi mengadakan seminar dengan satu tajuk, 4 bulan lepas tu ada satu lagi yang tak dijemput mungkin ke seminar itu, dia buat yang satu lagi. Dan satu lagi penyakit, dan ini penyakit yang
dekat kepada kanser ialah memberi 2 minggu atau 3 minggu untuk menulis kertas kerja. Tuan-tuan dan puan-puan tahu apa yang berlaku kan bagi 2 minggu. Sebelum tu dia pun ada kertas lain nak selesai kan, yang orang lain tu minta juga. Jadi kadang-kadang dia ada seminggu nak selesaikan. Apakah yang mungkin kita dapat dari seminggu? Dalam keadaan kami ni, Dr. Anwar Hazami juga saya rasa tak mai nanti orang kata kita sombong. Kalau mai kita buat apa, recyclist lah, bukan cycle, recyclist juga ya. Jadi ambil yang lama walaupun pendapat kita, tapi kena ni. Jadi saya nak katakan, cuba ikut contoh Eropah 1 tahun ya, 1 tahun bagi waktu. Oleh itu orang boleh buat kajian. Jadi yang dibentangkan selalu yang baru. Kita ni duduk situ, kita dah mula itu, kita akan tahu bahawa dia ni akan recycle yang dia punya lama. Bukan dia punya saja, orang lain bersama. Jadi makan nasi basi ya, makan dan makan esei basi, makan idea basi. Dan bangsa yang begitu tak akan berkembang, bukan? Ya, bangsa yang begitu tak akan berkembang. Dan akhirnya kita juga malas datang seminar, datang berbincang. Okey, berikan waktu secukupnya. Kalau Jepun 1,5 tahun, ya, Eropah 1 tahun, ya. Kita pada umumnya 3 bulan kan, ya, 3 bulan. 3 bulan tak boleh buat apa dalam 3 bulan. Okey, so pertukaran penulis dengan ASEAN di ASEAN, saya rasa juga bahawa kita boleh belajar dari Indonesia. Pernah dihantar penulis-penulis kita ke Indonesia, bukan? Beberapa orang dulu. Tapi masih berjalan atau tidak? Masih berjalan. Okey, kita kena pergi ke Manila juga, ya, atau ke Cebu, mana-mana lah, ya. Ke Thailand juga, Bangkok adalah sebuah budaya, ya, budaya sastra yang sangat menarik, ya, dan orang sana cukup terbuka dengan orang ASEAN. Jadi hantar juga, jangan ke bahasa kita saja, ya, tapi ke bahasa luar. Saya juga cadangkan pergi hantar ke Ireland kalau ada duit. Hanya sana orang kuat mabuk, sebab itu dia pandai menulis, ya. Dia lebih masa dia mabuk tu dia mengarang macam-macam. Tapi tak saya ikut yang mabuk tu kan. Saya ikut yang imajinasinya genius orang orang itu. 2 minit lagi. Okey, siri kuliah ini tak apa, ini pameran sastra. Saya mimpikan museum sastra. Dewan Bahasa dah fikirkan ini, tapi saya ingat dulu habaq dah dekat 5 tahun dah nak buat bangunan lama tu. Saya dah juga dah, tapi tak ada apa-apa lagi. Tapi museum ni boleh ni macam-macam, yang hidup, ya. Jangan ambil buku saja, ambil pakaian dia, ambil kain dia, kasut dia, ya, cermin mata dia, gambar kawan dia, lelucon dia, macam-macam boleh buat. Jadi yang hidup, yang orang suka, ya. Seterusnya sebuah museum pantun, kerana kita, saya rasa adalah sumber pantun di dunia, dan pantun ialah suatu jenis genius yang tak ada di tempat lain. Okey, popularkan pusat manuskrip yang orang tak main pun, main 2-3 orang yang tua-tua aja, dan budak universiti yang dipaksa datang sana, ya. Tubuhkan pusat pengumpulan dan kajian sastra lisan. Mesti ada profesor sastra lisan, kerana sastra lisan kita besar. Okey, saya ingat tahun tu lah, sampai situ. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ada 2-3 lagi cadangan-cadangan beliau yang memang sudah termaktub dalam kumpulan kertas kerja buku ni, boleh dirujuk lagi. Tapi saya kira itu suatu pandangan-pandangan yang bukan pandangan yang recycle, tetapi saya fikir mengembalikan keinginan yang berbagai profesor untuk melihat agar sastra kita lebih perkasa daripada apa yang telah ada ini. Jadi pandangan-pandangan beliau itu saya yakin hasil daripada perjalanan beliau yang begitu panjang di luar negara. Jadi terima kasih Prof. Seterusnya kita memberi giliran kepada pembentang kerja kita yang kedua, yang juga merupakan seorang sastrawan negara yang sebenarnya tidak perlu lagi diperkenalkan, tetapi saya ingin mengambil kesempatan untuk juga memperkenalkan dengan ringkas sahaja Datuk tentang latar belakang ataupun
biodata pengarah kita ni. Jadi sastrawan negara Datuk Dr. Muhammad Anwar Ridwan ialah pemegang ijazah sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah daripada Universiti Melaya, dan pada tahun 2002 beliau menerima anugerah C. Wright Award dan hadiah sastra Majlis Sastra Asia Tenggara. Manakala anugerah sastrawan negara diterimanya pada tahun 2009. Kini beliau bertugas sebagai pensyarah kanan Fakulti Penulisan Kreatif Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara. Dan sebagai makluman, yang berbahagia Datuk juga merupakan mantan pengarah Jabatan Sastra kami dahulu, juga merupakan ketua kami dan mentor kami di Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi dengan penuh hormat dan takzim, dipersilakan yang berbahagia sastrawan negara kita Datuk Dr. Anwar Ridwan untuk membentangkan kertas kerjanya. Dipersilakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara Dr. Hazami, sahabat saya sastrawan negara Dr. Muhammad Haji Saleh, para hadirin yang saya hormati sekalian. Maaf kerana terlewat sikit kerana masalah teknikal ini. Saya selalu berkata kepada teman-teman bahawa saya ini dilahirkan pada zaman BC, bukan before tapi before komputer. Jadi Prof Muhammad sebenarnya telah mengambil banyak waktu saya tadi, Prof. Oh ya, Guru saya sebab guru dia. Dia macam kereta tua, orang kata. Kereta tua ni nak start susah, tapi bila start dia susah berhenti. Saya diminta untuk memberikan pandangan tentang strategi dan juga pendekatan baru dalam pemberkasaan sastra Malaysia. Jadi saya kira ini satu bidang yang besar, yang sangat luas. Jadi saya akan mengecilkan fokus kepada dunia kepengarangan dan apakah yang ada, elemen-elemen yang ada di sekitar pengarang ini yang boleh membuatkan dia menjadi besar. Kerana pada pandangan saya, sesuatu karya, sastra itu menjadi perkasa mesti bermula daripada pengarangnya, bukan kegiatannya, ya, tapi mesti bermula daripada pengarang. Inilah yang menjadi titik tolak sama ada kita boleh mendapatkan karya yang bermutu tinggi ataupun tidak, ya. Baik. Dalam konteks ini kita mengharapkan, walaupun sejarah sastra kita telah berkembang, sastra moden kita sejak tahun 20-an, 30-an, tapi kita mengharapkan barangkali setiap 3 tahun, 5 tahun atau 1 dekad muncul karya-karya yang bermutu tinggi sebagai tanda keperkasaan yang sentiasa diperbarui karyawan dari satu generasi ke satu generasi yang lain. Dulu Pak Saku telah menghasilkan karya yang baik bagi sastra kita. Kemudian Christmas, Sanun Ahmad, kemudian kepada generasi-generasi yang seterusnya untuk menghasilkan karya-karya yang bermutu tinggi. Kalau ini kita dapat capai, ya, maka maknanya usaha pemberkasaan ini dapat kita lihat merupakan satu proses yang berterusan dalam sastra moden kita, ya. Dan setiap pengarang pada pandangan saya mesti berhasrat untuk melahirkan karya agung, walaupun apa pun nanti yang ditafsirkan oleh pembaca. Tetapi kalau ada hasrat daripada para pengarang untuk melahirkan karya agung, maka mungkin karya itu akan menjadi karya yang besar. Kerana kita, seperti yang Profesor Muhammad katakan tadi, sejarah sastra kita ribuan tahun, dan kita ada karya-karya agung yang luar biasa mutunya. Jadi kalau kita tak dapat menghasilkan karya agung seperti yang telah dilahirkan oleh pujangga yang mengarang hikayat Yang Tua ataupun hikayat Indra Putra ataupun Tun Sri Lanang, ya, maka kita sebagai pengarang Melayu gagal untuk memperkasakan sastra bangsa kita. Baik, untuk menjadi karya, untuk menghasilkan karya agung, maka biasanya pengarang itu adalah seorang genius. Ini saya ambil daripada makalah Dr. Muhammad Haji Saleh tentang apa yang dimaksudkan dengan genius ini, ya, sewaktu beliau membicarakan tentang Sulalatus Salatin, ya. Saya kira bukan kita nak mengatakan bahawa kita ni genius ataupun meminta orang menganggap kita genius.
Tetapi adakah sifat-sifat seorang jenis ini ada pada diri seorang pengarang moden? Kerana kalau sifat-sifat ini ada, maka besar kemungkinan ia akan dapat menghasilkan karya yang besar. Ya. Sir Francis Galton mengatakan bahawa pada dasarnya seorang jenis haruslah dapat dilihat melalui pencapaian yang nyata lagi berkekalan, ya. Mesti memperlihatkan keaslian, keupayaan berfikir secara kreatif, meneroka idea teknologi baru, dan maknanya dia sangat inovatif dan kreatif. Belum dilakukan oleh pengarang-pengarang yang terdahulu dalam bentuk cara pengolahan, teknik, binaan naratif, strategi naratif dan sebagainya, ya. Dan juga menyentuh apa yang disebut oleh Dean Simonton, mengatakan bahawa seorang jenis haruslah mencipta penerokaan saintifik, karya-karya seni, inovasi teknikal, atau terlibat dalam pemimpinan politik yang cara yang sangat eminent dan sebagainya, ya. Pada beliau seorang jenis harus mencipta, meneroka atau mereka cipta sesuatu yang tahan oleh zaman dan dapat dinikmati oleh generasi-generasi yang seterusnya. Sebagaimana umpamanya Genji Monogatari dinikmati oleh masyarakat Jepun selepas ratusan tahun karya itu dihasilkan. Bagaimana Suratul Salatin kita dapat nikmati sampai sekarang selepas lebih 300-400 tahun karya itu dihasilkan. Jadi ini yang saya katakan bahawa sifat-sifat genius ini harus ada pada diri seorang pengarang yang serius. Ya, kalau kita ingin menghasilkan karya yang tahan di uji zaman, yang akan tetap dibaca oleh halayak pembaca kita. Dalam tradisi dunia, memang seperti yang saya sebut dalam kertas kerja saya, memang kita dapati karya-karya agung, karya-karya besar, sama ada yang berkaitan dengan keagamaan, ya, ataupun yang berkaitan dengan isu-isu sosial, politik dan sebagainya, ya. Seperti karya-karya Prof. Muhammad juga tersebut, ya, macam Shakespeare, Richardson, Jane Austen, D.S. Lawrence, lepas tu karya Al-Busiri, Faradin Al-Attar dan sebagainya, ya. Jadi saya kira kalau kita nak memperkasakan, maka mesti ada usaha daripada pengarang yang serius untuk melahirkan karya-karya yang persoalannya kompleks, penceritaannya tersusun dengan rapi, dan pemberiannya mungkin detail, setiap yang disebutkan oleh Profesor Muhammad tadi, ya, terperinci, detail, dan dengan itu memberikan pengalaman kepada pembaca yang selama ini mungkin melihat sesuatu cara luaran ataupun sepintas lalu ataupun seimbas. Tetapi dengan menikmati karya yang terperinci, mereka dapat melihat sedetail-detail objek ataupun pergerakan sesuatu yang kita naratifkan di dalam karya kita. Ya. Itu pada pandangan saya penting. Ya. Baik. Pada zaman sastra dihasilkan dengan manuskrip tulisan tangan, ya, manuskrip tulisan tangan, konsep editor dan peranan editor pada masa itu tak ada. Apa yang dihasilkan oleh tulisan tangan, maka itulah yang kita dapat baca pada hari ini. Tetapi pada zaman sekarang, penerbit-penerbit moden biasanya mempunyai editor yang akan membantu pengarang, ya, ataupun memperbaiki lagi karya pengarang untuk menjadi lebih baik, dalam konteks ini lebih perkasa, ya. Tetapi tradisi ini tidak ada di negara kita. Memang kalau kita menghantar karya kita kepada penerbit akan menyediakan editor, dan editor itu kalau naik pangkat, dia mungkin bukan kerja editor lagi, tapi dia berpindah ke jabatan lain, itu di jabatan kerajaan, ya. Kerana tidak boleh ada sistem menegak untuk kita naik pangkat daripada kita masuk lepas kita lulus universiti sampai kita besar menjadi editor di pejabat kerajaan, biasanya tak mungkin. Kerana tak ada jawatan itu di jabatan editor, jadi kena pindah jadi pentadbir dan sebagainya, kan. Jadi saya kira peranan itu penting. Jadi untuk turut memperkasakan karya,
Maka peranan pada pandangan saya, kalau boleh penerbit yang besar di negara kita, apabila mereka mengenal pasti penulis-penulis yang kita lihat ada potensi untuk berkembang, bukan saja di peringkat kebangsaan tapi juga di peringkat antarabangsa, maka penerbit cuba sediakan editor yang dapat bekerja dalam tempoh yang lama dengan penulis berkenaan. Ini saya ambil contoh William Maxwell Everett Perkins ni di Amerika. Dia ni selama bertahun-tahun mengedit karya-karya pengarang-pengarang ternama Ernest Hemingway, Scott Fitzgerald, Thomas Wolfe. Jadi pengarang-pengarang yang besar, karya-karya yang menjadi karya-karya yang besar. Tetapi tradisi di negara kita belum ada. Kalau ada pun macam Prof Muhammad katalah touch and go lah, kita ada hantar satu karya, maka penerbit sediakan seorang editor. Habis itu maka hubungan kita dengan editor itu terputus, tak ada lagi. Kita hantar karya yang kedua, editor lain pula yang menangani karya kita. Jadi tidak ada satu kerjasama yang berterusan dan berkekalan. Saya ada pengalaman pribadi dengan Allahyarham Arinawati selama untuk 3 buah karya beliau. Dan saya kira satu pengalaman yang menarik kerana saya memahami teknik pengarangan Arinawati, dan Arinawati memahami teknik saya dalam kaedah-kaedah penyuntingan untuk menjadikan karya itu lebih baik. Jadi saya lihat dalam karya yang pertama, karya yang kedua dan karya yang ketiga, cara Arinawati menyusun naratifnya itu menjadi lebih kemas, kerana dia tahu apa yang saya perlukan dan apa yang saya akan tolak atau saya buang. Kerana sebagai editor, kita adalah sebagai gatekeeper. Kita membenarkan apa yang akan masuk ke dalam teks, dan kita akan menahan apa-apa yang kita rasa tak boleh masuk dalam teks demi untuk memperseimbangkan, memperkuatkan, memperkaskan karya tersebut. Jadi tradisi ini saya kira harus dibina lah oleh penerbit-penerbit besar di negara kita. Ini juga telah disentuh oleh Profesor Muhammad. Sekarang ini, sebaik mana pun sesuatu produk, kalau tidak dipromosi, maka khalayak tak akan tahu. Tetapi kadang-kadang produk tu taklah bagus sangat. Tetapi kalau promosinya begitu baik, hebat, kadang-kadang sampai terlajak laris lah benda kan. Dalam konteks ini, karya sastra sebagai produk budaya mesti dipromosi. Tetapi masalah perbitan di negara kita ialah penerbit tidak memberikan peruntukan, katakan 3% atau 5% daripada kos perbitan untuk kerja-kerja promosi. Biasanya tak ada. Jadi dengan cara itu ada buku-buku yang penting tidak dipromosi. Jadi masyarakat tak tahu. Padahal di negara-negara lain, dalam konteks sastra, mereka menyediakan peruntukan yang agak tinggi untuk mempromosikan karya pengarang-pengarang mereka ke luar negara, di dalam di peringkat dalam domestik dan juga di peringkat antarabangsa. Dan ini juga boleh dilakukan seperti yang disebut oleh Profesor Muhammad melalui penterjemahan. Bukan saja dalam bahasa Inggeris, tapi dalam bahasa-bahasa yang lain. Dan dalam hubungan ini saya kira apa yang dilakukan oleh ITBM mula memperlihatkan kemajuan, kerana kalau selama ini karya-karya yang kita terjemahkan, karya sastra kita diterbitkan di dalam negara, jadi karya itu tak beredar sebenarnya. Tetapi kalau kita dapat mencari suatu sebuah penerbit yang dapat bekerjasama dengan kita di luar negara, katakan kalau kita nak terjemahkan ke bahasa Perancis di Paris, dia kalau di Amerika di New York ataupun di England, di Spanyol di Barcelona dan sebagainya, maka itu adalah lebih baik. Dengan cara itu karya kita akan lebih tersebar di peringkat antarabangsa. Tetapi itu saja tidak mencukupi, tetapi mesti ada program-program untuk memperkenalkan karyawan kita dan juga sastra kita di peringkat antarabangsa. Sekarang saya kira ITBM ada buat, tetapi penerbit-penerbit yang lain yang lebih besar, yang sama besar dengan ITBM, mungkin tidak ada satu program untuk memperkenalkan
pengarang kita dan karya kita di peringkat antarabangsa. Jadi janganlah nak bermimpi sastrawan kita nak dicalonkan untuk menerima hadiah Nobel sebagai contoh, kerana tak ada apa-apa usaha dilakukan. Ya. Satu lagi perkara yang bahagian kedua ni ialah teknologi penerbitan sekarang sudah berubah. Anak-anak muda sekarang ni tak banyak lagi yang baca buku fizikal seperti ini, ya. Mereka ada iPad dan sebagainya lah, ya. Jadi pengarang-pengarang kita mesti harus bersedia, ya, untuk beralih ke medium ini, ataupun bagaimana penerbit mesti menggunakan teknologi baru ini untuk mengembangkan sastra kita yang baik, yang kita kata perkasa dan bagus ini kepada halayak yang lebih luas, ya. Kerana kalau kita tidak mengambil perhatian terhadap teknologi ini, maka kita akan ketinggalan, ya. Tadi masa makan tengah hari saya berbual dengan Tuan Syed Munawar, dan beliau menyatakan bahawa memang trend sekarang ini ialah kita mula beralih ke arah itu, ya. Mula beralih ke arah itu, dan negara-negara lain seperti Vietnam lebih agresif daripada kita, ya. Jadi hal ini juga harus diberikan perhatian. Baik, kritikan juga telah disentuh oleh Profesor Muhammad, ya. Saya kira pelajar-pelajar yang terdidik di universiti sekarang ini, ya, berbeza dengan yang belajar di universiti pada tahun 60-an, 70-an, 80-an atau awal 90-an, ya. Kerana pada masa itu memang kelas-kelas sastra masih banyak, ya, dan memang pelajar-pelajar daripada sastra tulen itu masuk ke universiti, dan agak mudah bagi pensarah untuk membentuk mereka menjadi pengkritik, ya. Tetapi sekarang ini dengan keadaan, nanti saya akan sentuh di slide yang berikutnya, dengan situasi pendidikan sastra di sekolah, universiti saya kira tak banyak lagi menerima pelajar-pelajar yang kualitinya cukup bagus untuk menjadi pengkritik sastra. Jadi ada karya-karya yang bagus tidak diulas, tidak diberikan kritikan, ya. Padahal kritikan yang dilakukan untuk menganalisis, menilai dan juga mengulas sesuatu perkara atau isu. Oleh demikian, kritikan yang bertanggungjawab biasanya diharapkan dalam sebuah masyarakat yang bertamadun, biasanya bersifat rasional, ya. Tapi ini tidak ada lagi, ya. Malah wadah untuk tulisan-tulisan kritikan pun makin berkurangan. Mungkin dalam Dewan Sastra, jurnal-jurnal yang beberapa jurnal yang pernah terbit telah mati. Mungkin dalam akhbar, tapi akhbar tak boleh dapat memberikan ruangan yang panjang kerana kritikan yang serius memerlukan ruangan yang panjang, ya. Jadi mungkin sudah sampai masanya untuk kita memikirkan diterbitkan sebuah jurnal kritikan, ya, untuk karya sastra kita. Saya juga akan menyentuh tentang ini, pilihan bahan bacaan yang berkualiti. Tadi Profesor Dr. Muhammad Kamal Hassan menyebut, ya, tentang bagaimana dalam sebuah negara, bila mengambil contoh macam di Indonesia, ya, apabila bahasa itu dapat digunakan dengan secara menyeluruh oleh semua peringkat, pelbagai etnik dari berbagai disiplin, maka bahasa itu menjadi lebih kompleks untuk menyampaikan wacana dan juga pemikiran kreatif dan juga naratif, ya. Dan ini juga barangkali boleh mendidik pembaca untuk memilih